صلى عليك الله Kota Tarim. Kota Tarim apa istimewanya? Sayyidina Ali Khalid Qassam ketika beliau berada di Tarim rasanya tidak tinggal di Kota Tarim kecuali wali belaka. Sayyidina Ali Khalid Qassam di antara karamahnya kalau beliau ucap salam pada Nabi sallallahu alaihi wasallam, kenapa kita suka sebut karamah-karamah wali-wali? Sebab mereka memang ada. Al-Quran sebut tentang wali-wali, ala inna awliya Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Adalah para wali Allah Taala tidak ada apa gemetar bagi mereka dan tidak ada mereka duka cita. Walaupun pada hakikatnya banyak perkara yang nampaknya macam menggentarkan mereka dan membuat duka cita pada mereka, tapi mereka tidak gentar dan tidak duka cita. Berani mereka proceed sebagai wali-wali. Dan wali-wali lah akan bimbing kita. Tengok macam mana Nabi dengan Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni tu wali. Macam mana Nabi Isa dengan Imam Mahdi nanti. Nabi Isa tu Nabi dan Imam Mahdi tu wali. Dan macam mana Nabi Zakaria dengan Siti Maryam. Nabi Zakaria tu Nabi dan Rasul dan Siti Maryam tu wali. Dan macam mana Nabi Sulaiman dengan datuk penggawa dia, dia minta pindahkan singgasana. Nabi Sulaiman itu adalah Nabi dan datuk penggawa dia setakat wali. Macam mana Nabi Musa AS dengan Nabi Khidir AS. Nabi Khidir AS, kain ni balik. Nabi Khidir AS, setengah riwayat mengatakan beliau bukan Nabi tapi beliau wali. Kalau beliau Nabi, dah tentu beliau Nabi. Kalau beliau bukan wali, adalah beliau Nabi. Maknanya Nabi Musa, Nabi dan Rasul Ulul Azmi, ketua Nabi Bani Israel, belajar dengan seorang wali. Masya Allah ya. Maka kita sebutkan kisah wali-wali, orang-orang salih wali-wali ini ya. Zaman Sina Ali Khalid Qassam, tidaklah beliau sembahyang, dalam sembahyang baik, luar sembahyang balik baik, asal beliau ucap salam kepada Nabi, Assalamualaikum ayuhan Nabi warahmatullahi wabarakatuh, kecuali dengar suara Nabi menyahut waalaikumsalam warahmatullahi ya syekh ya. Dan didengar bukan hanya oleh beliau saja, dan sekalian orang jemaah yang bersama dengan beliau juga dengar. Dalam sembahyang baik, luar sembahyang baik, apabila beliau ucap salam, dengar suara Nabi jawab salam mereka itu.